At-Tirmidzi meriwayatkan dengan katanya hadis hasan sahih gharib daripada Ya'la bin Mahmud bahwa dia bertanya Ummu Salamah istri kepada baginda sallallahu alaihi wasallam tentang bacaan Nabi dan salatnya. Tanya macam mana Rasulullah punya bacaan dan bagaimana pula tidur Rasulullah, bagaimana pula salatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu dijawab oleh Ummu Salamah, bagaimana dapat kamu membandingkan hal kamu dengan salat baginda? Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersalat kemudian baginda tidur sekadar masa salat baginda. Nabi sembahyang kadar mana lama waktu sembahyang, kadar itu juga Nabi tidur. Kemudian kembali salat sekadar masa tidur baginda tadi. Selepas itu baginda tidur semula sekadar masa salat baginda hinggalah masuk waktu subuh. Kemudian dia menyifatkan bacaannya di mana baginda membacanya secara jelas satu persatu. Ya, dalam hadis yang lain ditanya kepada Ummu Salamah kaifa kanat qira'atun Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Ummu Salamah mengatakan qira'atuhu mufassaratan ayatan kanat qira'atuhu mufassaratan ayatan. Bacaan baginda sallallahu alaihi wasallam itu jelas, satu ayat demi satu ayat. Dalam riwayat yang lain harfan, satu huruf demi satu huruf terjaga ha dan mustahab baginya. Ha huruf sifat yang tetap bagi sesuatu huruf. Mustahab huruf ialah sifat yang mendatang pada setiap huruf. Contohnya dengung, man dan sebagainya. Al-Qurtubi berkata ini adalah khilaf, yaitu membaca dengan lahap jika difahami makna Al-Quran. Sekiranya berlaku penambahan sehingga tidak difahami maknanya, maka ia adalah haram dengan kesepakatan ulama, seperti mana yang dilakukan oleh Qurra negara Mesir. Imam Qurtubi sebut tentang negara Mesir. Mesir ini negara yang paling banyak berproduk qori. Ramai qori di sana, dan masyarakatnya pun memang asyik dengan qori. Orang kita pun terpengaruh asalkan dengar baca sedapnya Allah ya. Tutup kami kalau betul-betul Syekhul Qurra di Mesir cukup pantang kalau ada orang menyebut macam ya. Tapi kalau ya, kalau di masjid, kalau di dewan, bila ada seorang qori baca aja bapak-bapak sahabat tinggi itu Allah yang terima. Ya ada dari macam tu kan. Allah memuliakan Allah dan sebagainya, bagi semangat lagi dalam qori itu supaya dia lagi tinggi doa. Ya. Tapi sebenarnya untuk guru qori dia ulama-ulama Qurra amat marah. Kami mengaji di Mahasiswa, kebanyakannya untuk guru itu ulama Qurra belaka. Jadi mereka paling tak suka kalau ada yang kita katakan menyambut-nyambut dengan bacaan Quran tadi, sehingga kan mengasyikkan umat kepada lagu sampai lupa kepada penghayatan ayat. Dia suka pada lagu punya sampai kan ayat itu ayat yang sepatutnya sedih pun dia tak bersorak lagi. Ya, sebab dia suka pada lagu. Yang membaca Al-Quran di hadapan raja-raja dan jenazah-jenazah serta mengambil pula upah. Mengambil upah ni kita dah sebut sebelum ni. Maka buruklah segala usaha mereka. Mereka menghalalkan mengubah ayat-ayat Allah yang dengan merengek-rengekkan suara tadi. Mereka menghina diri mereka sendiri dengan berlaku berani kepada Allah dengan menambah wahyu apa yang sebenarnya bukan daripadanya kerana kejahilan mereka kepada agama mereka. Sampaikan yang tadi lah yang saya katakan tadi, bahwa dan bukan jadi yang disebabkan nak buat lagu bagi dengan lain. Mereka terkeluar daripada sunnah Nabi mereka, menolak jalan orang-orang soleh sebelum daripada mereka, tergoda apa yang dihiasi oleh syaitan, lalu